Wow, what's up guys? So hey guys, welcome to my channel. So hari ni kita akan ajar how to make mini foam slime. So sebelum kita buat, kita spam dulu squishy. So let's get started. So kita ada kita ada mini foam slime. So this is a foam slime. So saya akan tuang je. So let's get started. Wow, this is so amazing. So first kita ada white glue. So tuang white glue. So next kita ada clear glue. Dah. Okay. So letakkan air. So tuangkan air. So next, missing. missing. Water lagi sikit. So dah misi. So next kita akan pakai cream cake. Wow, cream cake. Wow, this is so amazing to the cream cake. What happened? What you? Sorry ya. Tak ada, ini bukan cream cake. Ini cream janggut. Untuk orang cream janggut lah, tak dah. Shaving cream. Kan dah penuh. So kejap kita nak ratakan. So ni yang paling penting untuk bagi mengupas. Birthday Sporex lah. Goncang dulu saya tuang. Ti. Okay, titik. Oh, sorry. And then korang kaca. Nampak tu dia menggempal kan? Tapi dia menggempal tidak merata. Tidak menggempal. So korang kaca sampai dia jadi. Tuang lagi guys. Sampai dia menggempal guys. So korang misi. So kejap kita nak ratakan dia. So dah jadi. Okay, main. So slime dia so stretchy, wangi. So this is a mini foam slime. So selamat mencuba. Ana saya. Bye bye.